Sesungguhnya aku telah terpilih sebagai pemimpin kamu, dan aku bukanlah yang terbaik di antara kamu. Maka jika aku berbuat kebaikan, bantulah aku, dan jika aku bertindak keliru, maka luruskanlah aku. Kejujuran adalah amanah, sementara dusta, penipuan adalah suatu pengkhianatan. Orang yang lemah di antara kamu, sesungguhnya ia adalah kuat di sisiku, hingga aku dapat mengembalikan haknya kepadanya, insya-Allah. Sebaliknya, sesiapa yang kuat di antara kamu, maka dialah yang lemah di sisiku, hingga aku akan mengambil darinya hak milik orang lain yang diambilnya. Jika meninggalkan jihad di jalan Allah, nescaya Allah akan timpakan kepada mereka kehinaan, dan tidaklah suatu kekejian tersebar di tengah suatu kaum, kecuali azab Allah akan ditimpakan kepada seluruh kaum tersebut. Patuhilah perintahku selama aku mematuhi Allah dan Rasulnya. Tetapi jika aku tidak mematuhi keduanya, maka tiada kewajipan taat atas kalian terhadapku. Sekarang berdirilah kalian untuk melaksanakan solat. Semoga Allah merahmati kalian. Dari pidato tersebut dapat disimpulkan bahawa ada 7 perkara berkaitan akhlak pemimpin yang perlu diserap oleh setiap orang yang akan memegang tampuk pimpinan. Sama ada pemimpin itu memegang jawatan di peringkat masyarakat bawahan, apalagi sebagai pemimpin negara. Sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, perkara penting yang ditekankan oleh Khalifah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu dalam pidatonya itu ialah: yang pertama, sikap tawadhu', sifat rendah hati. Banyak pemimpin yang mulanya dekat dengan rakyat, turun ke bawah, integrasi kepada kaum yang lemah, tapi selepas mendapat kedudukan, timbullah apa yang disebutkan dalam peribahasa, kalau hari sudah panas, kacang lupa kulitnya. Sifat bongkak, sombong, tinggi diri sudah mulai tampak kelihatan. Bukan hanya sekadar itu sahaja, bahkan terkadang dia tergamak memijak orang yang telah membantu menaikkannya. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu menyatakan bahawa pada hakikatnya kedudukan pemimpin tidak berbeza daripada rakyat bawahan. Bukan kerana ia menjadi orang istimewa, tetapi hanya sekadar orang yang didahulukan selangkah, diberikan amanah dan mandat kepercayaan dari rakyat. Di atas bahunya terpikul satu tanggungjawab yang besar dan berat, sama ada terhadap umat, terlebih lagi terhadap Allah Subhanahu wa taala. Sifat rendah diri bukanlah merendahkan kedudukan seorang pemimpin, malah sebaliknya akan mengangkat darjatnya, martabatnya dalam pandangan masyarakat dan orang ramai. Sifat yang kedua adalah mengharapkan dukungan dan bersifat terbuka untuk dikritik. Setiap pemimpin memerlukan dukungan dan sokongan rakyat. Bagaimanapun, ia tidak akan dapat melaksanakan tugas-tugasnya tanpa penglibatan orang ramai. Jika orang ramai bersikap tidak mahu tahu dan tidak ambil peduli terhadap segala anjuran dan tindakannya, maka hal yang demikian merupakan cabaran yang berat. Oleh sebab itulah, seseorang pemimpin hendaklah bersikap terbuka untuk menerima kritikan, asalkan kritikan itu sehat dan membina. Janganlah pula orang yang memberikan kritikan tersebut dianggap sebagai lawan yang perlu ditutup mulutnya. Bahkan orang yang berani mengungkapkan kritikan dan menunjukkan kesalahan orang, kekurangan seseorang pemimpin, itulah sebenarnya rakyat sejati yang sayangkan tanah airnya sendiri. Sifat yang ketiga adalah sifat jujur dan memegang amanah. Sifat amanah bermakna dapat dipercayai. Memelihara kepercayaan orang ramai adalah salah satu sifat kepimpinan Islam yang penting. Islam mewajibkan kepada setiap muslim dan muslimah untuk menjaga dan memelihara amanah. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah An-Nisa ayat 58, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil 'adl. Innallaha ni'ma ya'idukum bih. Innallaha kana sami'an basira. Sesungguhnya Allah menyuruh kamu supaya menyerahkan segala jenis amanah kepada ahlinya, yakni yang berhak menerimanya. Dan apabila kamu menjalankan hukum di antara manusia, Allah menyuruh kamu menghukum dengan adil. Sesungguhnya Allah dengan suruhannya itu memberi pengajaran yang sebaik-baiknya kepada kamu. Sesungguhnya Allah sentiasa mendengar lagi sentiasa melihat. Amanah terbahagi kepada 3. Yang pertama, amanah terhadap Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua,
amanah terhadap sesama makhluk terutama kepada manusia. Dan yang ketiga, amanah terhadap diri sendiri. Memelihara amanah merupakan urat nadi dalam membina hubungan. Apabila amanah itu rosak, maka terurailah segala ikatan dan putuslah tali temali yang bertujuan baik. Susun atur kehidupan akan berantakan dan pembinaan masyarakat insan akan mengalami kehancuran. Penyelewengan terhadap suatu amanah bukan sahaja merugikan orang yang terkena penyelewengan tersebut, tetapi juga ia akan menjadi mata rantai yang buruk di dalam kehidupan masyarakat. Maksud memelihara amanah juga adalah menyerahkan sesuatu urusan atau tanggungjawab kepada orang-orang yang mampu dan cekap atau memenuhi prasyarat. Hadis daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Idza dhiya'atil aman fantadhir as-sa'ah." Qala kaifa idha'atuha ya Rasulullah? Qala idza usnida al-amru ila ghairi ahli fantadhir as-sa'ah. Jika amanah telah disia-siakan, maka tunggulah hari kiamat. Dia yakni Abu Hurairah bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimanakah menyia-nyiakan amanah itu?" Beliau menjawab, "Jika satu urusan diserahkan kepada bukan ahlinya, maka tunggulah hari kiamat." Hadis riwayat Al-Imam Al-Bukhari. Kerana itu, seorang pemimpin harus bersikap jujur. Imam Al-Ghazali membahagikan sifat jujur kepada 6 jenis. Jujur dalam perkataan, kemahuan, niat, memenuhi tekad, perbuatan, menegakkan kebenaran serta menjalankan syariat Islam. Yang keempat, berlaku adil. Adil bermakna meletakkan sesuatu pada tempatnya. Lawannya adalah zalim. Islam meletakkan soal menegakkan keadilan dan menjauhi kezaliman sebagai satu sikap yang asas dan penting. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah An-Nahl ayat 90, Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Sesungguhnya Allah menyuruh berlaku adil dan berbuat kebaikan serta memberi bantuan kepada kaum kerabat dan melarang daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang keji dan munkar serta kezaliman. Ia mengajar kamu dengan suruhan dan larangannya ini supaya kamu mengambil peringatan mematuhinya. Keadilan hendaklah diterapkan dalam segala bidang kehidupan tanpa memandang orangnya, bahkan juga harus berlaku adil terhadap diri sendiri. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq menegaskan bahawa orang yang lemah haruslah dibela dan dilindungi. Orang-orang yang kuat tidak boleh berlaku kejam dan sewenang-wenangnya melakukan apa sahaja semahu-mahunya. Sifat yang kelima adalah komitmen dalam perjuangan. Seorang pemimpin haruslah bersikap konsisten dalam perjuangan, yaitu terus-menerus dan lestari ketika berjuang. Jangan hanya seperti hangat-hangat tahi ayam, selepas beberapa minit terus mendingin. Halangan tersebut haruslah diatasi, jangan hanya dielakkan, apalagi jika mundur dan meninggalkan medan perjuangan. Sifat yang keenam adalah ditaati dan bersikap profesional. Seorang pemimpin haruslah mengabdikan dirinya kepada misi yang diamanahkan di atas bahunya. Ia harus mempunyai wibawa terhadap umat yang dipimpinnya. Jangan ketika berhadapan dengan pengikutnya mengangguk-anggukkan kepala dan mengatakan ya kerana takut, sedang apabila di belakangnya mereka mengatakan tidak. Seseorang pemimpin harus bersedia dan sanggup berundur apabila ia melakukan penyelewengan, dan janganlah terus-menerus mempertahankan kedudukannya. Yang ketujuh, berbakti dan mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kepimpinan itu bersifat manusiawi. Ia mempunyai kekurangan-kekurangan, di samping juga mempunyai kelebihan-kelebihannya. Kata putus yang menentukan tindakannya adalah berdasarkan petunjuk ilahi dan garis-garis yang telah ditetapkan. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, pengajaran daripada hari ini adalah seorang pemimpin hendaklah sentiasa menghubungkan dirinya kepada Allah, berbakti kepadanya, melaksanakan segala sesuatu yang diridainya dan menjauhi segala hal yang dimurkainya. Yang kedua, pemimpin hendaklah mempunyai sikap keseimbangan dan istiqamah dalam setiap situasi dan keadaan. Yang ketiga, pemimpin hendaklah redha menerima apa sahaja yang dapat dicapai, bersyukur apabila mencapai matlamat, dan bersabar menghadapi tentangan demi tentangan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Yaitu mereka umat Islam yang jika kami berikan kepada mereka kekuasaan memerintah di bumi, nescaya mereka mendirikan sembahyang serta memberi zakat, dan mereka menyuruh berbuat kebaikan serta melarang dari melakukan kejahatan dan perkara yang munkar. Dan ingatlah, bagi Allah lah segala jua kesudahan segala urusan. Suratul Hajj ayat 41. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wad dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.